Hai, saya Nazatul Fairuz dari Buat Orang Lapar. Okey, hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat resepi bingka durian. Okey, jom kita mula. Okey, untuk membuat bingka durian ni, mula kita perlukan isi durian berukuran dalam satu cawan. Lepas tu, kita perlu kisarkan isi durian ni dengan air. Isi durian yang saya gunakan ni dia agak keras sikit. Sebab itulah saya kisarkan dulu isi durian ni sebelum masukkan bahan-bahan yang lain. Kalau isi durian tu dah lembut, kita boleh terus kisarkan dengan semua bahan-bahan yang lain. Okey, bila isi durian tadi dah hancur, saya masukkan pula gula. Lepas tu masukkan 2 biji telur. Telur ni saya gunakan telur yang bersaiz B. Kemudian masukkan 1 sudu mentega ataupun margarin. Mentega tu kita perlu cairkan dulu, lepas tu sejukkan dan baru boleh guna. Lepas tu masukkan pula tepung gandum. Tepung gandum ni kalau rajin kita boleh ayak dulu. Kalau tak rajin nak masukkan terus pun tak apa. Saya masukkan juga sedikit tepung beras. Tepung beras ni bertujuan untuk menjadikan kuih bingka ni agak kenyal sikit. Bila dah masuk semua bahan tu, kita boleh kisarkan bahan-bahan ni sampai dia hancur. Kalau tak nak gunakan blender, kita boleh juga pukul bahan-bahan ni menggunakan whisk. Okey, untuk membuat bingka ni, saya gunakan santan dan juga susu cair. Kalau tak nak guna susu cair, boleh guna santan sepenuhnya. Sebenarnya semua bahan-bahan ni kita boleh kisar sekaligus je. Tapi sebab blender saya ni tak cukup besar, so saya masukkan bahan tu sikit-sikit. Untuk susu cair tu pun jangan lupa habiskan nanti, okey? Kisarkan semua bahan-bahan ni sampai dia betul-betul hancur dan sebati. Okey, kalau nak warna bingka ni lebih menarik dan menyerlah, kita boleh letakkan sedikit pewarna kuning. Masukkan juga sedikit garam untuk memberikan rasa sedikit lemak pada bingka ni. Sebenarnya pewarna dan garam ni kita boleh terus masuk sekaligus masa awal tadi. Cuma saya terlupa nak letak masa awal tadi, so saya tambahlah. Okey, untuk membuat bingka durian ni, kita perlu sapukan acuan dengan sedikit minyak ataupun mentega. Kalau tak nak gunakan acuan yang kecil-kecil macam ni, kita boleh juga gunakan loyang yang besar. So kita boleh terus masukkan semua adunan tu kat dalam satu loyang. Boleh gunakan loyang yang bersaiz 7 ataupun 8 inci. Okay, kemudian masukkan adunan kuih bingka tadi ke dalam acuan. Adunan bingka ni kita boleh letak hampir penuh sebab adunan ni dia takkan kembang sangat pun masa kita bakar nanti. Okay, untuk bahagian atas ni kita boleh hiaskan dengan sedikit bijan. Sebab kebanyakannya kuih bakar ataupun kuih bingka ni memang ada bijan kat atas dia. So untuk bijan ni saya gunakan bijan hitam dan juga bijan putih. Bila dah siap, kita boleh bakar kuih ni pada suhu 180 darjah Celsius lebih kurang dalam 25 minit ke 30 minit bergantung pada oven masing-masing. Bakar menggunakan api atas dan bawah. Kalau gunakan loyang yang besar pula, boleh bakar lebih kurang dalam 45 minit ke 1 jam. Okey, dah siaplah saya punya bingka durian. Ataupun ada juga orang panggil kuih ni sebagai kuih bakar. Selalunya kuih bingka ni saya suka atas tu lebih garing sikit. So kalau korang nak extra garing kat bahagian atas tu, masa bakar 5 minit terakhir tu kita boleh tukar pada api atas saja. Tapi jangan lupa tengok-tengok sebab takut nanti rentung pula. Bila dah siap bakar tu, permukaan atas kuih ni dia memang agak mendap sikit. Tapi jangan risau, dia punya rupa memang macam tu. So jangan menangis ataupun jangan sedih kalau tengok kuih tu agak mendap sikit lepas kita bakar. Untuk satu adunan yang saya buat ni, saya dapat lebih kurang dalam 16 biji kuih. So pada peminat durian, boleh cuba resepi bingka durian ni, okey? Okey, tu je daripada saya, Nazatul Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.